Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai guys. Hari ini saya nak masak ikan patin masak tempoyak. Bermula, masukkan cili merah. Saya pakai 4 biji cili merah. Lima biji cili padi. Tiga biji kunyit hidup. Masukkan air sedikit. Agak-agak je. Kemudian kita blend. Kemudian masukkan 5 sudu tempoyak. Mula-mula masukkan bahan yang telah di blend tadi. Masukkan air sedikit. Buka api, tapi api yang perlahan. Masakkan bahan yang di-blend tu sehingga dia betul-betul masak. Kalau tak masak nanti sakit perut.
Setelah mendidih, masukkan daun kesum. Masukkan air dalam 2 cawan. Kemudian tunggu dia sampai mendidih. Setelah mendidih, masukkan ikan patin. Saya pakai 3 je. Ikan patin ni yang telah di buang lendir semua, pakai air asam jawa. Tunggu sampai dia menggelegak atau mendidih.
Kemudian masukkan sedikit garam. Dan dah siap ikan patin tempoyak. See you in the next vlog. Thank you for watching. Bye. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Jangan skip iklan. Thank you. Terima kasih kerana support saya untuk buat video lagi.